Eri bang, pok bang, be. Be bang. Makanan asli, Terengganu. Hai abang, Dawish. Be, sedap. Enjoy, enjoy ya. Pok bang, pok bang. Alamak. Putra, abang putra. Putra, putra, putri, putri. Be. Mana pok bang? Eh, hai, cik. Cik Ijan. Enjoy makan, bang. Bang, jadi bang. Letak dalam YouTube tu. Okay. Bang, YouTube nanti kan, YouTube nanti kan. Okay. You masuk saya punya YouTube. Brian BB Yap. B-R-Y-A-N. Jarak BB. Jarak Y-A-P. Okay. Bang, lah, bang. Okay. Fokong sikit, galak sikit. Ha. Suka, suka, suka. Like, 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 like. Yeah. Alamak, share-share lah buat viral bang. Terima kasih. Ribuan terima kasih. Cantik sini boy. Enjoy bang. Ya ya. Datuk Datin. Hai bang. Pagi. Datuk, tunggu sana Datuk. Hei hoa. Long tai dia Datuk. Hai abang yo. Ah. Ni ah. Hai ya ni. Harap menyambari yo. Abang yo nanti abang ah. Nanti kami pergi makan. Sam. Sam, brother Sam. Bang, nak pagi. Hai, putri. Alamak, cantik putri. Halo, si comel. Oh, anak manja. Cantik. Kakak. Hey man, Rizwan. Rizwan, itu bang. Slam, bagus. AOI ah, bagus hari ni ah. Hari Sabtu ah, hari Minggu. Member masuk ah. Bang. Slam. Hey, thank you for your support, man. Hey, hello. Hey, wah, Datuk, ni baik apa? Hey, Datuk, come on, come on. Cool it, cool it, Datuk, cool it. Mama ni Datuk, mama ni. Aiyah. Steady, steady, steady Datuk. Old timer lah, many years lah, 20 over years lah dah pula. Got grand, grandchildren all. Okay, this is our fun place.
our fun place lah, this one. Orange Internet. This is my taiko, Leo, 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 Leo Lim. Alamak, sini fun lah, have fun lah, boys. Enjoy, enjoy, enjoy. Leo, ni hao, baga. Brother, mau siang kon lah. Lu tak chow meh? Mau pa chow lah, say hello, boy, hello, gomong mah. Gua bong li xin chun lah, taiko. Down here. This one is bistro, bistro ah. You see got robot on, no? Got robot on. AI, AI, they use the AI ah. Robot punya, ada pakai robot ah. AI punya. Cantiknya. Hai, jauh-jauh, jauh-jauh. Leho. Bistro, bistro. Leng cai, leng loy ah. Banyak saya dah ambil dah. Ini band ni. Ini lama lah ni. Oh lama. Dah. Bistro, bistro. Q bistro. Cantik. Ada robot ni. Robot hantar minuman ni. Hai putri, putra. Cantik. Apa khabar? Ya, ya. Enjoy, enjoy lah. Cik Mi, apa khabar? Cantik, oh. Dah, alamak. Janganlah, segan je. Tak apa, YouTube aja. Tak kisah. Hai, Datuk Datin. Abang. Abang bisa semua-semua. Wah, best lah ni. Wah, wow, hose ni. Leong go tai chi ah. Wah, enjoy yourself ah, boys. Very good, very good. Putri, putri abang. Hai. Oh, banyak bagus ah. Bistro, bistro, few bistro ah ini. Weekends ah, very packed ah, very good business ah. This is the favorite makan place lah, this neighborhood. This neighborhood lah, this is the favorite makan place lah. Ya, yeah, bang ah, favorite lah makan ni, bang. Oh, putera, apa khabar? Bad-bad lah, enjoy, enjoy. Oh, sedap lah, sedapnya. Ladak, banyak ladak. this one another one more. This one the competitor. Hai bang, apa khabar? Ya, ya. Steady, steady. Mana? Sini Datuk, Datuk. Datuk, ya, ya. Bang, oh bang. Steady bang. Oh, bapa dukung anak. Oh. Steady, steady. Pandai. Satu tansi ya, tansi itu. Ini kayu, ini kayu. Original Penang nasi. Kayu nasi kandah. Very famous lah. Yang termasyhur, termasyhur. Oh. Datuk ini. Datuk, relax lah. Habis aku nak pergi tu. Ni kedai mas. Hai. Selamat pagi. Apa khabar? Oh, cantiknya. Cik Mek molek. Let's drive lah. Carnival hari ni. Perdua, perdua carnival. Hari Minggu.
Zeus Coffee. Wow, very good. Hi, hi. Ya. Take care. Halo. Cantik ah, bagus. Zeus, ini ada Zeus Coffee. Ke farmasi ah. Hello, Aunty, 公鸡, 2个公鸡 啊, 哎呀, bye bye. Pusat tuition, alam pintar. Ah, ini farmasi dia. Tadi tu Zeus Coffee. Klinik ni Putri Jaya. Vaksin oh, tengok ayo. Hai, selamat pagi. Bagus lah. Take care. Yeah. Thank you. Tutup lama lah ni. Ani tu buka ni. Tutup lah. Tutup lah. Okay lah. Baru-baru nak pergi sana.